Kuasati tentang penyingkiran Singapura, sebab kalau kita melihat dari segi kedudukan kursi, pada tahun 63 ini adalah kedudukan kursi yang dipersetujui. 104 di Malaya, kursi parlimen, Singapura 15, 24 untuk Sarawak, dan 16 bagi Sabah. Oke? Sepatutnya apabila Sarawak ditendang keluar daripada gagasan Malaysia, kursi 15 itu perlu dibahagikan kepada Sabah dan Sarawak. Tapi ternyata 8 daripada 15 kursi tadi diambil oleh Malaya untuk mencukupkan kursi yang ada di situ, menjadikan mereka memiliki 23 kursi parlimen. So, di dalam perjanjian Malaysia, Malaya tidak boleh melepasi 64.500 kursi parlimen. Okay. Dia mesti tidak boleh lepas daripada itu. Dia mesti ada pembahagian kursi yang seimbang antara Sabah, Sarawak dan Singapura. Okay. Nah, itu yang berlaku. Dan ketidakpuasan hati ini apabila orang